Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu kita dalam sesi belajar bersama Ustazah Yohanis. Ustazah doakan kamu semua sihat dan dapat belajar dengan baik pada hari ini. Ya. Baik, hari ini kita akan belajar PQS 3.4 bidang Ulumul Quran bertajuk Nuzulul Quran. Boleh rujuk buku teks masing-masing di muka surat 102. Apa yang akan Ustazah terangkan kepada kamu dalam tajuk ini ialah yang pertama, pengertian Nuzulul Quran iaitu maksud. Apa maksud Nuzulul Quran? Yang kedua, Ustazah akan terangkan cara-cara Nuzulul Quran dan juga peringkat-peringkat Nuzulul Quran. Yang ketiga, kita akan lihat kepentingan Nuzulul Quran okay, secara berperingkat dan juga beransur. Ansur, kita akan lihat kedua-duanya nanti. Baik, kita lihat pengertian Nuzulul Quran. Yang pertama dari aspek bahasa. Perkataan An-Nuzul bererti penurunan ataupun perpindahan sesuatu dari atas ke bawah. Okay, macam kamu biasa turun tangga. Turun maknanya kamu turun daripada tangga tingkat yang atas ke paling bawah. Okay, itu maksud An-Nuzul dari aspek bahasa. Okay, seterusnya kita lihat Nuzulul Quran ke okay, nuzulul Quran dari aspek istilah ialah penurunan al-Quran daripada Allah ke Luh Mahfuz itu peringkat pertama seterusnya ke Baitul Izzah nah, itu peringkat kedua seterusnya ke dalam dada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melalui perantaraan malaikat Jibril itu maksud nuzulul Quran dari aspek istilah ini adalah peringkat-peringkat Nuzulul Quran ya. Sebagaimana yang telah Ustazah sebut dalam pengertian Nuzulul Quran dari segi istilah tadi ya. Okey, peringkat pertama yang peringkat pertama ni ni Ustazah buat dalam bentuk turun tangga. Okey, supaya kamu nampak peringkat. Ini adalah peringkat, peringkat paling tinggi, peringkat rendah dan paling rendah ya. Okey. Peringkat pertama Nuzulul Quran. Okey, yang pertama daripada Allah keluh mahfuz. Peringkat kedua, daripada Luh Mahfuz ke Batil Izzah. Di mana letaknya Batil Izzah? Batil Izzah letaknya di langit dunia. Okay. Kemudian diturun pada peringkat yang ketiga, iaitu daripada Batil Izzah di langit dunia tadi, ke dalam dada Rasulullah SAW melalui perantaraan Malaikat Jibril. Okay. Kita lihat dalil yang menyokong ketiga-tiga peringkat ini. Okey, daripada Allah keluh mahfuz. Okey, pada peringkat ini uh, antara dalil, ya, eh, dalil dalil yang menyokong peringkat yang pertama ini ialah uh, surah Al-Buruj ayat 21 dan juga 22. Bismillahirrahmanirrahim. Bal huwa Qur'anum majid fi lawhim mahfuz. Bahkan yang didustakan mereka itu ialah Al-Quran yang mulia yang tersimpan dalam Luh Mahfuz. Ha, ini perkataan Luh Mahfuz. Okay. Dalil yang menyokong peringkat yang kedua daripada surah al qadr ayat 1. Inna anzalnahu fi lailatul qadr. Okey sesungguhnya kami telah menurunkannya iaitu al-Quran pada malam al Al-Qadar. Fi Laylatil Qadr. Okey, itu dalil yang menyokong peringkat yang kedua. Okey, peringkat yang ketiga ini disokong oleh ayat Al-Quran daripada surah Al-Isra ayat 106 ya. Okey. Wa Qur'ana faraqnahu litaqra'ahu 'alan nasi 'ala wa nazzalnahu tanzila. <-tuh> Bermaksud dan Al-Quran itu telah kami bahagi-bahagikan supaya kamu membacanya kepada manusia dengan lambat dan tenang. Dan kami menurunkannya secara beransur, beransur-ansur, sedikit-sedikit. Okey, boleh faham ya? Okey. Baik, kita lihat pula cara-cara Nuzulul Quran bagi setiap peringkat. Okey, peringkat pertama daripada Allah Keluh Mahfuz. Bagaimanakah cara dia diturunkan? Okey, cara diturunkannya adalah sekali sekaligus. Okey, bila berlakunya pada bulan Ramadan disokong oleh dalil daripada surah Al-Baqarah yang bermaksud bulan Ramadan bulan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran. Okey, Syahrul Ramadan allazi unzila fihi Al-Quran. Okey, ni dia. Bulan Ramadan yang di dalamnya diturunkan permulaan Al-Quran. Okay, ini adalah dalil yang menyokong peringkat penurunan Al-Quran yang pada peringkat yang pertama ya, secara sekali sekaligus. Peringkat yang kedua pula. Okay, peringkat yang kedua daripada Loh Mahfuz ke Baitul Izzah yang berada di langit dunia itu caranya adalah juga sekaligus. Okay, juga sekali sekaligus. Mana dalilnya? Okey, dalilnya adalah daripada surah Ad-Duhan ayat 3. Bismillahirrahmanirrahim. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakah. Inna kunna munzirin. Maksudnya, sesungguhnya kami menurunkannya pada suatu malam yang diberkati dan sesungguhnya kamilah yang memberi peringatan. Okay, ini dalil daripada surah, surah al Dukhan ayat 3 menyokong cara penurunan Al-Quran pada peringkat kedua. Okay, peringkat ketiga pula. Okay, daripada Baitul Izah ke dalam dada Rasulullah SAW melalui perantaraan Malaikat Jibril. Okay, ini berlaku secara beransur-ansur. Dia ada beza daripada dua peringkat yang pertama tadi. Ya. Okay, yang ketiga ni peringkatnya adalah secara beransur-ansur jadi okay, peransuhan sur ni maknanya diturun sedikit-sedikit jadi mengambil masa yang agak lama. Okey. Di sini peransuhan ansur penurunan al-Quran mengambil satu tempoh masa yang agak lama iaitu selama 23 23 tahun. Okey disokong oleh dalil dalam surah al-Isra ayat 106 bermaksud dan al-Quran itu telah kami bahagi-bahagikan supaya kamu membacanya kepada manusia secara ataupun dengan lambat dan tenang dan kami menurunkannya beransur-ansur. Okey jadi jelas ya. Apa yang perlu kamu ingat kamu fokus kepada cara penurunan setiap peringkat. Peringkat pertama, peringkat kedua adalah secara sekaligus manakala peringkat ketiga adalah secara beransur-ansur mengambil masa selama 23 tahun. Okey moga boleh faham ya setakat ini. Baik, seterusnya kepentingan nuzulul Quran secara berperingkat dan beransur-ansur. Okey, di sini ustazah dah bagikan kepada dua, satu berperingkat dan satu lagi beransur-ansur. Okey, kamu boleh rujuk di buku teks masing-masing ya. Okey, pecahan ini memudahkan kamu untuk mengingatlah. Okey, kalau kita lihat yang pertama ni beransur-ansur. Ustazah terangkan beransur-ansur dahulu ya. Ingat tak beransur-ansur tu, maka masa berapa tahun? 23 23 tahun. Dia berze ya, beransur dengan berperingkat, berperingkat ingat turun tangga. Beransur-ansur maknanya diturun sedikit-sedikit mengambil masa yang lama. itu selama 23 23 tahun. Okay, jadi apakah kepentingannya turunnya ayat al-Quran itu secara beransur-ansur? Okay, yang pertama. Hukum lebih mudah difahami dan dilaksanakan agar manusia tidak terbeban dalam melaksanakan perintah Allah Taala. Okey. Kalau kamu ingat, okay, Rasulullah sebaik sahaja ayat Al-Quran diturunkan, baginda akan ajar kepada para sahabat. Baginda akan mengajar dengan detail supaya para sahabat dapat faham okay, dan juga dapat amalkan isi kandungan yang diturunkan tersebut. Okay, jadi turunnya sedikit-sedikit, tak panjang, tak sekaligus ya sikit-sikit ha, turun supaya mudah di, difahami dan boleh dilaksanakan. Okey, yang kedua, beransur-ansur dalam menetapkan sesuatu hukum seperti pengharaman arak. Okey, dalam Islam, hukum-hukum yang ada dalam Islam ni dia tak turun sekaligus ya. Okey, diturunkannya secara beransur-ansur. Hukum pengharaman arak tidak turun sejurus sahaja Rasulullah menerima wahyu. Okey, begitu juga dengan hukum kewajipan solat tidak turun serentak dengan penurunan wahyu yang pertama. Okey, semuanya berlaku pada peringkat yang berasingan. Okey. Yang ketiga, kita lihat memudahkan para sahabat menghafaz dan mengamal Al-Quran. Okey, ini sama macam usaha terangkan yang pertama tadi. Okey, jika sesuatu itu turun dalam keadaan sedikit-sedikit. Okey, dah dipelajari, difahami, dihafaz, maka mudahlah kita untuk mengamalkannya dalam kehidupan seharian sebagaimana yang dituntut oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Okay, yang keempat, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dapat menyelesaikan permasalahan yang menimpa masyarakat Islam dengan pantas. Okay, ini juga satu tujuan di mana Al-Quran turun secara beransur-ansur. Okay, dia adalah untuk menjawab permasalahan-permasalahan yang timbul Okey, yang mana orang-orang musyrikin ataupun para sahabat bertanya kepada Rasulullah, maka Allah akan turunkan ayat-ayat untuk menjawab segala permasalahan tersebut. Okey, jadi ia membantu Rasulullah untuk menyelesaikan permasalahan yang menimpa masyarakat Islam dengan pantas. Okey, seterusnya kita lihat kepentingan uzur Al-Quran secara berperingkat. Okey, ingat balik apa kepentingan yang Al-Quran turun daripada peringkat pertama kepada peringkat kedua dan kepada peringkat yang ketiga. Okey. Ini adalah sebagai satu bukti, eh? satu bukti bahawa al-Quran itu diturunkan oleh Allah, bukannya pertuturan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semata semata-mata. Maknanya al-Quran itu adalah daripada Allah, bukannya ciptaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey, faham ya? Ha, seterusnya, Ustazah ada bonus untuk kamu semua hari ini. Okey, jom kita lihat tips menjawab soalan subjektif untuk tajuk ini. Sebelum itu, silakan untuk subscribe butang merah di bawah tu ya sebagai tanda sokongan anda semua kepada usaha. Untuk mendapat markah penuh dalam peperiksaan ya ataupun dalam mana-mana soalan yang kamu jawab, kita perlu ada teknik menjawab. Okey, perlunya kita tahu kaedah untuk menulis jawapan dengan cara yang betul. Bukan semata-mata kita ingat fakta yang kita nak jawab tu sahaja sebab dia mungkin boleh uh, mengurangkan markah kita jika kita tersalah dalam menulis jawapan. Okey. Di sini soalan contoh yang saya nak bagikan ialah nyatakan. Okey, nyatakan tiga peringkat penurunan al-Quran. Okey, tipsnya ialah kamu hanya perlu tulis jawapan tanpa perlu huraikan. Okay, sebab apa? Sebab perkataan nyatakan ni, dia memerlukan kita hanya tulis sahaja. Okay, tulis sahaja fakta yang kita kita tahu tanpa perlu dihuraikan. Okay. Jawapan mesti ada mukadimah jawapan. ya. Okay. Apa-apa saja soalan yang kamu nak jawab, mesti ada mukadimah jawapan. Sebab dia akan membantu pemeriksa untuk memeriksa kertas kamu dengan mudah. Okay. Contoh mukadimah dia. ya. Kalau soalan tadi, nyatakan tiga peringkat penurunan Al-Quran. Maka mukaddimahnya hendaklah kamu ambil daripada sini. Okey, tiga peringkat penurunan Al-Quran. Okey, tiga peringkat penurunan Al-Quran tambah perkataan ialah kemudian titik dua ber, bertindih. Okey. Contoh jawapan yang penuhnya di sini, okey. Cara jawapan yang betul ialah, cara jawab yang betul ialah, okey. Mukaddimah, tiga peringkat penurunan Al-Quran ialah, Okey, dash ataupun boleh nomborkan dengan satu, dua dan tiga. Okey, dash daripada Allah ke Luh Mahfuz. Daripada Luh Mahfuz ke Baitul Izzah. Daripada Baitul Izzah ke dalam dada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam melalui perantaraan Malaikat Jibril. Okey, kalau macam ni jawab kamu jawab, kamu akan dapat markah markah penuh. Okey, boleh praktiskan dalam pada dalam kamu menjawab semua soalan dalam ujian dan peperiksaan. Semoga berjaya. Baik, contoh soalan yang kedua ya. Okey, soalan ini menggunakan perkataan terangkan. Soalan dia, terangkan kepentingan nuzulul Quran secara beransur-ansur. Okey, dua markah. Okey, daripada soalan ini, kita lihat yang pertama kata kunci dia. Okey, terangkan. Okey bila terangkan kamu wajib tulis jawapan dalam bentuk isi dan huraian. Okey, wajib ada isi dan huraian. Macam mana nak tahu ada ada isi ataupun dah ada huraian? Okey. Isi dan huraian dia dipisahkan oleh kata hubung di tengah-tengahnya ya. Okey, di tengah-tengahnya ada kata kata hubung. Kita akan lihat sekejap lagi ya. Okey. Seperti biasa, jawapan mesti ada mukadimah jawapan. Ha ini wajib awalau ah, apa sekalipun kata kunci dekat sini, mukadimah jawapan mesti ada. Okey, jadi mukadimah jawapan untuk soalan ini kita ambil daripada sini ya. Kepentingan nuzulul Quran secara beransur-ansur ialah titik dua bertindih. Okey, jadi hasilnya hasil jawapan dia macam ini. Okey. Kepentingan nuzulul Quran secara beransur-ansur ialah okey dash hukum lebih mudah difahami dan dilaksanakan. Ini dipanggil isi. Okey sebab kita jawab. Kita jawab terus direct ya. Eh? Kepentingan nuzulul Quran secara beransur-ansur ialah ha isi ni adalah jawapan direct daripada soalan tadi. Hukum lebih mudah difahami dan di, dilaksanakan. Okey. Agar. Agar di sini adalah kata hubung. Dia adalah pemisah di antara isi dengan huraian. Jadi, agar manusia tidak terbeban dalam melaksanakan perintah Allah Ta'ala. Okay, selepas kata hubung, maka dia dinamakan sebagai hu, huraian. Ha, jadi, inilah yang dimaksudkan dengan jawapan mesti ada isi dan huraian. Okey, selamat menjawab. Semoga kamu berjaya dalam peperiksaan. Terima kasih semua kepada anak-anak yang sudi belajar bersama Ustazah Yohannis ya. Okey, jangan lupa tekan butang sebagai tanda sokongan anda kepada channel Ustazah Yohannis. Jangan lupa subscribe, like dan share. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.